Sampai sekarang tak dengar berita. Lah, berapakah bajet filem ni? Bila Mamat ni mati eh? Macam tak ada orang awam ramai kat situ. Selamat datang dan selamat kembali to today's reaction and thoughts adalah terhadap sebuah trailer filem Zombie Sarawak. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hi, Syafa Rizal here. Today is Syaf Reacts to Belaban Hidup, Infeksi Zombie. Sebenarnya saya dah lama tahu tentang pembikinan filem ni, tapi sampai sekarang tak dengar berita. Sehinggalah saya berada di social media Twitter, yang mana saya scroll, terjumpa ada orang share post tentang official trailer Belaban Hidup. So then I think why not make a reaction out of it. So sebelum kita teruskan kepada reaction, please consider subscribe to my channel. Dan jika anda mahu tonton trailer ni sendiri, anda boleh pergi ke link yang saya sediakan di bawah. Dengan itu, mari kita jangan buang masa, mari kita tonton dan react bersama-sama terhadap trailer Belaban Hidup, Infeksi Zombie. Ready in 3, 2, 1, go. Hari Aziz Entertainment, Winner Films, Hornbill Films. Alright, ada Ultimate awal-awal ya. Okay, tu orang Zombie. Oh, Special Force. Okay. Pekin Ibrahim. They escaped. Okay, ada kat shopping mall ke? Okay. Macam tak ada orang awam ramai kat situ. Oh, sampai masuk hutan. Ada Pablo Amirul tu. Wabak virus mati hidup kembali. Okay. Apa banyak konflik yang dalam dia. Ada ritual lagi. Okay, Ultimate dah tahu. Dah tahu Ultimate apa kerja daripada dia. Di antara membunuh atau dibunuh. Oh, sapa kering ia hidup. Agi hidup, agi ngelaban. Sebuah filem Ray Lee. Okay, ada lawan lagi. Pablo Amirul, Katrina Grey, Ultimate. Okay. Belaban Hidup, Infeksi Zombie. Wow. Banyaknya shot close up eh. Alright, itulah dia reaction terhadap trailer Belaban Hidup, Infeksi Zombie. Banyak betul nak close up muka zombie ni eh. Punya nak tunjuk apa je punya makeup sebenarnya kan. So awal-awal kita ada Ultimate yang kita dah tahu beliau akan mati dalam filem ni lah. So at least kita dah tahulah apa nasibnya. Cuma kita tahu minit keberapa yang beliau akan mati. Saya akan expect yang itulah bila Mama Nina mati eh. So I'm going to expect Ultimate going to die in like half hour the film. Probably, maybe. And then kita ada Pekin Ibrahim. Dia tak dipaparkan dia hidup atau mati, so I'm going to expect that him going to be alive until the end of this film, probably, maybe. Daripada trailer ni, apa yang saya boleh nampak ialah kejadian ni akan berlaku di negeri Sarawak, di mana di negeri itu ada satu pencolekan, something like that, yang mana dia ada satu uji kaji daripada seorang macam doktor gila, probably, maybe. Dan ada satu special force ni yang diketuai oleh Pakin Ibrahim yang mungkin akan membebaskan lah yang bangsa pencolekan itu. Tapi turns out they're all zombies, so daripada struggle itu ada certain zombies tu akan escape sampai ke bandar, dan ada juga sampai ke hutan dan sampai ke perkampungan. To be honest, the trailer is kinda like agak kurang menarik, to be honest. Dia macam kurang sikit dia punya editing ya. Tapi apa yang dari minat saya daripada trailer, dia of course di elemen yang dalam filem tu ada elemen zombie, ada special force, and then satu lagi elemen yang menambah kali layer filem itu yang melokalkan lagi filem itu, iaitu the elemen traditional orang Sarawak. If I'm not mistaken, dasarkan post di Facebook secara lintas lalu tadi saya tengok, filem ni akan punya bahasa Melayu
dan juga Dayak, yeah, which kind of like interesting to me. And then daripada trailer ni juga, saya tak boleh beri expectation yang sangat tinggi pada filem ni, kerana apa yang saya nampak ni, dia agak low budget, tapi saya tak tahulah berapakah budget filem ni, tapi saya assume this film is going to be low budget berdasarkan dia punya paparan yang ada dalam trailer ni. Saya juga nak assume yang filem ni belum habis lagi di edit post productionnya. Jika ada lagi official trailer yang kedua, I hope that ia boleh nampak lagi baik daripada yang ni lah, sebab macam kurang sikit, to be honest lah, dari perspektif saya. Tak silap saya, selain filem ini, ada satu lagi filem zombie yang tajuknya Zombietopia. Aha. Dia tayangan ditangguhkan, tak tahu bila. And Berlaban Hidup ni pun tak pasti tayangan ni bila, sebab dia tak ada katakan bila official release date-nya. I'm not sure filem ni akan ditayangkan di mana, sama ada di Astroverse ataupun di streaming service ataupun mungkin di Wayang. I'm looking forward to watch this film. It's just my honest opinion lah. I hope it's much better lah in the second trailer, if there's any of it. Yeah, I'm looking forward to watch this film, and good luck to Berlaban Hidup Infeksi Zombie production crew. Good luck and maju film untuk negara. Anyway, itu saja pendapat saya terhadap trailer Berlaban Hidup Infeksi Zombie. Bagaimana pula dengan anda? Jika anda rasa anda punya apa-apa pendapat ataupun teguran ataupun pandangan ataupun cadangan yang anda mahu kongsikan, anda boleh kongsikannya di ruang komen di bawah jika sudi. Tak sudi tak apa. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe ke channel ini. Jumpa lagi dengan video akan datang. Assalamualaikum. Shout out. Hai guys, ini mengambil sedikit masa daripada anda. Apa pendapat anda tentang video tadi? Berikan komen ataupun cadangan anda di ruang komen di bawah. Dan dialihkan kepada anda untuk tonton video-video saya lain di channel saya. Dan lakukan seperti yang saya katakan tadi. Like, share dan juga komen dan juga subscribe. Ya, rasanya itu saja semua katakan. Jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye.